Baiklah, Oda. kembali bersama kami dalam rancangan Rampai Pagi. Dan seperti yang kita janjikan, uh -huh. kita akan bersama dalam wawancara Hari Kanser Sedunia 2022 uh -huh. bersama dengan tetamu yang sudah pun berada di studio hari ini. Kita bersama uh -huh. Dr. Raden Mas Jeffrey bin Raden Mas Ismail, seorang konsultan perubatan pakar onkologi. Assalamualaikum, Dr. Raden. Waalaikumsalam. Masih uh -huh. menjadi tetamu hari ini di Rampai Pagi untuk meraihkan Hari Kanser Sedunia. Yeah. Lah. Kanser Sedunia. Empat hari Februari, Doktor. Ha? Ah. Ya. Yeah. Doktor kabar baik hari sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kami dari pagi pagi mengucapkan terima kasih Di atas kesediaan doktor, doktor untuk datang hari ini untuk mengongsikan yeah. dengan penonton sampai pagi mengenai dengan hari kanser sedunia. Rasanya doktor rasanya penonton memang cukup mengenali nama Dr. Raden Mas Chevri sebab rasanya doktor sendiri memang cukup aktif memberikan penyoran health education menerusi corong-corong radio dan sebagainya. Dan alhamdulillah hari ini berpeluang untuk bersemuka ni doktor ah. Alhamdulillah. alhamdulillah. Ehm um, syukur alhamdulillah hari ini ehm um, hari kanser sedunialah. Yeah. Ha, jadi uh, pada 4 hari bulan Februari tiap tahun uh -huh. uh, di seluruh dunia. Yeah. Um, termasuk negara Brunei Darussalam menyambut hari kanser ini untuk meningkatkan kesedaran yeah. mengenai kanser. Ah uh, jadi uh, kami di negara Brunei Darussalam uh -huh. uh, adalah antara 150 negara-negara wilayah-wilayah uh -huh. yang menjadi ahli kepada UICC, UICC Pertubuhan ICC, ya. Kawalan Kanser Sedunia yang ditubuhkan pada 2001 kurang lebih untuk meraihkan, untuk me meningkatkan sepadu pertubuhan-pertubuhan dalam negara dengan NGO-NGO uh -huh. dengan syarikat-syarikat swasta dan persediaan dengan individu-individu um, um, yang mahu untuk menolong menaikkan uh, rawatan kesedaran uh, mengenai kanser. Betul. Okay. Itu adalah di antara sinopsis yang akan kita bincangkan ya, Dr. Dr. Jeffrey ya hmm. yeah. mengenai dengan Hari Kanser Sedunia. Mungkin seterusnya kita boleh bincangkan secara lebih terper, terperinci barangkali. Boleh memberikan sedikit pencerahan kepada Dr, uh, Dr. Jeffrey mengenai dengan Hari Kanser Sedunia tahun 2022. Silakan. Dan juga tema ha, ni temanya, dia, Dr. temanya hmm. tahun ini bertukar. Ha yeah. uh, uh -huh. jadi close the care gap dalam bahasa Inggeris menutup atau mengurangkan jurang penjagaan. Yeah. Penjagaan tu care lah. Jadi yang ni kami sudah memang tahu bagi pakar-pakar orang-orang yang em um, tahu menahu punca kanser, Bilangan pesakit kanser ni makin naik. Hmm. Dan alhamdulillah di banyak-banyak negara di mana perubatannya telah maju. Yeah. Dan program saringannya dan kesedarannya itulah naik tinggi. Uh, walaupun kansernya makin menaik, tetapi uh -huh. kabar berita di sana bilangan kanser pasien yang berjaya di dirawati dan menjabat, menjabat kesembuhan sepenuhnya uh -huh. makin bertambah. Betul. Uh -huh. Jadi ini kami nampak ada jurangnya antara negara yang kaya dalam perhematan perubatan, uh -huh. kesedaran di antara khalayak awam lah, dan kami sudah melihat di negara yang kurang kurang mampu uh -huh. yang yang tidak ada saingan, tiada kesedaran penyakit kanser ni boleh melarat dan menyebabkan pesakit-pesakit walaupun nombornya tidak ramai, yeah. tapi peringkat kansernya tinggi. Yeah. Jadi ini yang kami kami mahu mencuba dari tahun ini close the gap. Bagi tiap-tiap negara, sama ada negara yang paling maju, yang kurang maju, ada cubaan untuk melihat manakah kekurangan yang kami boleh yeah. uh, mengatasi. Ya. itu yang kata close the gap, menutup. Jadi di negara Brunei Darussalam, kami melihat ada banyak isu yang ya. walaupun saya akan mengulaslah nanti ya. Ya. Walaupun di dalam dua abad yang kebelakangan ini, alhamdulillah rawatan untuk kanser telah maju. Ya. Banyak kami ya. sekarang ni ada misi-misi yang bagus untuk mengesan kanser. Kami ada rawatan yang paling tak dibayangkan 20 tahun yang sebelum ni. Betul, betul. Kalau dulu menggunakan kemoterapi, sekarang mm -hmm. menggunakan rawatan yang bukan kemoterapi. Mm -hmm. Kalau dulu mengambil air sekarang mengambil ubat biji saja. Oh. Alhamdulillah. Dan rawatan radioterapi pun berkembang maju dan cara kami membedah pun alhamdulillah berkembang maju. Mm -hmm. Tapi yang kami akur yang paling bagus untuk me melawan penyakit kanser ni Uh -huh. Yeah. Insya Allah lah, ialah pencegahan. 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 Dan yeah. kita ingin bertanya sedikit ni, Dr. Dr. Jeffrey, mengenai dengan tema pada tahun ini, Close uh, the Care Gap. Ya, yeah. Adakah tema ini akan diubah setiap tahun atau macam mana? Ini? Ia yeah, berlangsung untuk tiga tahun. Tiga tahun. Uh, uh -huh. Jadi tahun pertama ini seperti yang dulu sebenarnya uh, impaknya adalah untuk menaikkan kesedaran. Yeah. kesedaran. Jadi kesedaran apakah care gapnya? Jadi apa yang kekurangan dalam perawatan kami Pencegahan untuk kanser. Uh -huh. Jadi masih dilihat di negara Brunei Darussalam. sebab obesiti. Obesiti betul. Ha, jadi uh -huh. obesiti ini adalah satu um, masalah yang memang seluruh dunia betul. Yeah. menjadi betul. pandemik pada tahun 2012. Uh -huh. WHO, kalau tak silap saya lah. Uh -huh. ha. Dan dia hubung kait dengan kanser ada. Jadi betul. sekarang kami sudah melihat dalam 10 tahun ni ada kanser yang berkembang maju dan ada kanser yang kurang maju. Kurang. Yang kurang maju Alhamdulillah, maknanya kurang kurang nombornya. Satu contohnya, kanser pangkar rahim. Kanser uh -huh. cervix, cervix. Di mana kerajaan di yeah. sini telah mengadakan program saringan, uh -huh. Well Movements Clinic sejak tahun 2012 uh -huh. dan kursus vaksinasi, Betul. Uh, HPV vaccination dari 2012. Itu terutama sekali pada kanak-kanak uh, perempuan umur 11 tahun ke atas dan juga orang wanita sampai umur 30 lebih. Alhamdulillah kanser turun. Ha jadi uh -huh. jadi mengulas lagi uh. faktor obesiti ni ada kaitannya dengan banyak kanser. Betul, ya. betul. Tambahan lagi masalah ini doktor kalau kita lihat, bukan sahaja masa ini tapi data ini telah dikongsikan rasanya lama jika mengenai dengan obesiti, keadaan obesiti di negara kita negara Brunei dan salam. Mungkin doktor boleh betulkan saya jika salah perkongsian ini doktor. Dari segi um, adult obesiti Brunei adalah yang yang tertinggi di Asia Tenggara dan dari segi kanak-kanak yang kedua tertinggi, betul doktor? Itu memang betul, memang benar dan dan kami melihat ada kanser yang makin menaik. Jadi bagi para wanita, hmm. kanser yang berhubung kait dengan uh, obesiti atau berat badan yang kurang kurang baguslah. Yeah. Hmm. Jadi kalau kita ada app tu kita cari BMI body mass index. Yeah. Hmm. 50 sorry, 25 ke atas ke 30 tu overweight. Yeah. Hmm. Berat badan lebih 30 ke atas tu obes. Uh, jadi ada hubung kaitnya kanser rahim. Oh, uh, oh. Dan kita sudah melihat, kami sudah melihat bagi para wanita, kanser rahim dengan kanser ovari telah uh, melebihi jumlah kanser uh, pangkal, cervix pangkal cervix dalam lima tahun yang sekebelakang ini. Ha, jadi, apa yang saya fahami, memang kanser ha. ini dapat dicegah melalui pengesanan dan apa yang ha. doktor sampaikan tadi, salah satu yang dapat dikesan, obesiti ini rupanya. Ha, ya, ia mengurangkan. Nasib. Jadi, Pisikal. apa yang menyebabkan obesiti? Kalau bukan uh, faktor keturunan, hmm. ialah uh, cara hidup. Cara hidup, Itu yang paling penting. tu. Jadi, cara hidupnya kesihatan tu penting. Ya. Kalau ada sunnah mengatakan lima waktu kan. Ya. Muda sebelum tua, ah, ya. pastu senang sebelum susah. Ya. Sehat sebelum sakit. Di masa sehat ni kami kami teruskan apa yang kita boleh buat untuk mendapatkan kesihatan yang terbaik supaya tidak di di ditimpa penyakit. Jadi bagi kanser ni kami sudah memang ada buktinya kalau kita bersenam ya. 30 minit dalam sehari, ya, lima, lima kali seminggu, uh -huh. uh, kalau kita kawal makanan kita lah. Jadi, bukannya saya minta orang tu makan tumbuh-tumbuhan saja kan, ya. buah-buahan ya. saja dengan sayur-sayurannya, bukan. Ya. Boring lah. Jadi, melebihkan dan mengurangkan uh, makanan yang ada uh, kolesterol, uh, fat yang tinggi lah. Jadi, memang yang tu ada hubungannya, macam kanser kolorektal kanser usus. Yeah. Betul. Memang di negara Brunei Darussalam ni kanser usus tu antara kanser yang paling kerap. Hmm. Bagi laki-laki memang nombor satu, hmm. bagi perempuan hmm. para wanita yang kedua. Hmm. Ha jadi Tidak yang itulah yang yang satu lagi um, unsur keturunan tapi yang tu mungkin 5% saja. Jadi Betul. kami sekarang ni ada um, Caranya untuk mengenal pasti individu-individu hmm. uh, yang yang di dalam masyarakat kalau ada history family can Betul. History cancer, yeah. uh, mendapat saringan lah. Yeah, yeah. Jadi kalau kita lihat dari segi faktor-faktor risiko, risk factors dan sebagainya Doktor, kebanyakannya adalah yang kita panggil modifiable factors. Yang berkaitan hmm, dengan cara kehidupan seperti yang Doktor Jaffrey hmm. kongsikan tadi. Permakanan itu bukannya tadi menyuruh nyuruh awak penonton terus mengamalkan buah yang dimakan, sayur yang memanjang, indah. Tapi ia tak mengambil pengambilan permakanan yang sehat, yang seimbang ni, hmm. doktor. doktor Jeffrey. Ya betul. Benar. Tak? Baiklah. Tadi Doktor ada menekankan mengenai dengan program saringan ini. Jadi boleh Doktor menerangkan lebih terperinci mengenai dengan program saringan okay. bagi uh, kita, kita balik kat basicnya lah. Uh -huh. Jadi kalau kita sudah membuat pencegahan, yeah. kita banyak buat exercise, uh -huh. jaga makan tidak merokok ha Lepas tu good lifestyle hmm. tidak semestinya kita tak akan dapat risiko kanser kami ya, kita sebenarnya mengurangkan risiko hmm. kena ada saringan hmm. dan memang alhamdulillah di Negara Brunei Darussalam ni ada saringannya ada tiga lah untuk kanser dan satu untuk uh, bukan kanser non communicable disease, uh, disease lah hmm. alhamdulillah uh, yang paling utama sebenarnya bagi kami adalah yang dua ni payudara Yeah. breast cancer mammogram uh -huh. bagi uh, wanita yang umurnya 40 tahun ke atas uh, dan kepada lelaki-lelaki dan perempuan uh, saringan kolorektal kanser yeah. usus besar Betul. yang berhubung kait dengan faktor lifestyle, faktor umur juga hmm. uh, dan yang ketiga tu yang saya telah beritahu tadi saringan kanser rahim yang berjaya men hmm. menurunkan kes-kes kanser -kes alhamdulillah yeah. Uh, tapi ada satu lagi care gap yang masa sekarang ni memang berlaku. Hmm. disebabkan sebabkan COVID-19 pandemiknya uh, uh, terdapat pesim pesim pesakit-pesakit yang menerima rawatan lambat. Hmm. Dan uh, bagi saya lah uh, kami masa uh, gelombang pertama, Alhamdulillah kebanyakan pesakit masa itu tidak mengalami banyak kerusingan, kelambatan dalam diagnosis dan rawatannya tapi dalam gelombang dulunya minta maaf lah, saya terpaksa akur ada kes-kes yang kami melihat yang lambat datang sebab hmm. sebab te, uh, kurangnya pengetahuan pengetahuan satu keadaan. kurangnya kedapatan kami untuk merawat pasien sebab gelombang sebab oh, tertutupnya ya. servis semua lah. Betul, jadi kami minta maaf lah sebab yang ini memang uh, kuasa Allah taala uh, kami akan mencuba yang terbaik untuk hmm. me, me meningkatkan kesedaran para pesakit kalau kita ada simptom mm -hmm. sebab masa gawat ni mungkin saringan tu kami tidak dapat buat sepenuhnya mm. jadi kalau kita ada uh, kawan yang ada simptom yang berkomplain atau kita diri sendiri ada masalah mm. pergi ke klinik kesihatan pergi jumpa doktor ha. insyaallah kebanyakan masa yang tu bukan kanser mm. ha jadi yang pentingnya Pergi jumpa doktor. Lepas tu kalau perlu di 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 refer ke uh, specialist lah. Uh -huh. Sama ada perlu ke mammogram, ke perlu biopsi uh -huh. kalau payudara, uh, perlu ke mencek uh, usus, menurup pongo, uh -huh. lah, kolonoskopi dan sebagainya uh -huh. lah. Uh -huh. Kalau kita ada batuk yang, yang merusingkan, uh, uh -huh. itu mungkin jangkitan kuman saja. Uh, jadi tapi mungkin juga ada kanser dalam paru-paru. Namun semalam Jadi uh -huh. uh, doktor akan beritahu lah. Sama ada perlu ke tidak. Betul. itu yang penting tu. Jadi hmm. kami melihat dalam 6 bulan ni ada kes-kes yang disebabkan kekurangan oleh tekanan daripada uh, gelombang COVID-19. Yeah. Uh -huh. Pasien ni di tidak di diagnosis lambat sedikit, lambat sedikit. Oh. Uh, Dan ada hmm. yang memudaratkan kesihatan. Ya. Yeah. Hmm. Jadi nampak kepentingannya Dr. Dr. Jafri ya, kepentingan membuat saringan. Ah ha, sedang lebih awal untuk tadi mengetahui seperti yang doktor katakan kadang-kadang mungkin kita ni lampau lampau takut tapi bila doktor mencek, check ya ha? bila doktor mencek rupanya bukan hmm. lebih baik tadi come forward saja dapatkan nasihat doktor dapatkan rawatan rapi dan sebagainya pengesahan dulu baru tahu Uh, apa dapat diaturkan dari segi rawatan yang boleh diberikan kepada pesakit. Hmm. Uh, dan sekarang mungkin kita boleh beralih mengenai dengan program hmm. doktor tadi doktor Jeffrey ada mengongsikan mengenai dengan kanser payudara, kanser serviks dan kanser kolorektal. Mungkin kalau boleh tadi uh, apa ni orang tadi bincangkan satu-satu uh, dia -satu, uh, kanser-kanser yang telah oh, doktor yang, yang tu tadi. Ya? Ada alhamdulillah hmm. ada sesawangnya di uh, PKK. Yeah. Okay yang dalam slide yang sebelum ni. Okay. Uh, jadi kita uh, yang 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 biru tu. Uh, yeah. Jadi sesiapa yang mahu, alhamdulillah uh -huh. ia dalam bahasa Inggeris pun ada, bahasa Melayu pun ada. Dan kita senang saja mengklik saja arah uh, ikonnya dan uh -huh. ia akan uh, memberitahu lagi. Kalau ada soalan-soalan, ada FAQ-nya di atas tu uh -huh. dan banyak banyak soalan Jadi kalau kita lihat balik setiap cat saringannya, dia ada target population oh, ha, ya Dia Dia memang, bukannya semua orang akan di disaring. Okay. Uh, jadi, for breast cancer di negara Brunei Darussalam adalah 40 tahun ke atas sejak Tidak. tahun 2019 uh -huh. Uh -huh. dan bagi colorectal 50 ke atas. Tapi, kalau sesuatu individu itu ada uh, faktor yang merunsingkan, family yeah. history ke apakah, jadi mungkin itu akan menyebabkan dia dapat disaring di luar daripada target audience. Hmm. Ha, itu ada lah. Jadi ini ini memang um, satu sistem yang bagus. Hmm. Uh, sebab insya-Allah kalau ada kanser, kami dapat mengesan dan kebanyakan hmm. masanya kanser itu akan dikesan pada peringkat yang awal. Yeah. Hmm. Dan kebanyakan masa kansernya kalau kami dirawat dengan yang dengan betul, sama ada perlu ke rawatan pembedahan, rawatan kemo, radioterapi dan sebagainya insyaallah kebanyakan akan sembuh. Jadi ini dari pengalaman saya di negara luar di Eropah. Uh -huh. uh, saya melihat uh, negara uh, Ireland lah, uh, Ireland pada tahun 2020 dimulakan saringan payudara. Uh -huh. Masa tu kami melihat kebanyakan wanita tidak mahu uh, membuat saringan sebab ya. takut, takut hmm. sakit. Lepas tu hmm. satu lagi prinsipnya kalau saya jauh tak payahlah malas hmm, hmm, ada lagi yang saya kata, orang kata tua saya tua sudah tak payahlah hmm, hmm. Uh, sebab ada setengah tu yang baru 50 60 di chip dia orang tua tapi alhamdulillah bila saya melihat dalam masa 15 tahun ke 20 tahun program saringan makin berjaya dan oh, ini ya. kami melihat juga di mana-mana negara mana saringannya bagus hmm, dan walaupun kansernya meningkat tapi kebanyakannya ada survivor yang sudah cure insyaAllah dengan masa. Ya. Ingin ditanyakan ni, Doktor. Adakah kalau menjalani pemeriksaan kesihatan ini, adakah harus menunggu simptom dahulu atau ah, ini tidak? Ini tiada simptom, benar. Ya. Ya, yang oh. ini saringannya mengikut umur dan kriteria-kriteria yang uh, yang termasuk dalam, dalam itu. Ha, ha, jadi jadi kalau tahu. kanser payudara, apa yang saya faham, kalau hmm. anda adalah seorang wanita umur 40 tahun katas. ke atas adalah lebih baik untuk menjalani pemeriksaan oh. ini. Benar. Bagaimana pula dengan kanser-kanser yang lain ni, doktor? Untuk hmm. diberitiketahui. Ha, pada masa ini uh, saringan yang paling efektif memang untuk empat jenis kanser. Yeah. Yang, yang tak termasuk sini ialah paru-paru, belum lagi lah. Mungkin hmm. ha, hmm. dalam prosesnya kanser-kanser uh, lain boleh juga diikuti, di, di, di tapi memang ikut sintem. Hmm. Ha, katakan kalau uh, kanser dalam mulut. Ha, jadi hmm. pergi ke arah Uh, pakar dok dentist doktor dan yeah. dentist saya melihat uh, jadi kebanyakan kanser dikesan uh, di di kesan melalui cara itulah kalau katakan uh, ada ketumbuhan di mana-mana yeah. di arah badan dan ia tidak hilang uh, pergi jumpa do doktor dulu mungkin uh, sebab penyakit lain yeah. infection ke kena gigit rangit yeah. ke apakah uh. ah yeah. uh, lepas tu kalau ia tidak hilang selepas uh, rawatan Uh, pergi kembali ke doktor untuk meminta hmm. tolong uh, tahu ke mengahuk kenapa. Jadi seandainya seseorang tu ada sakit sakit hmm. belakang, hmm. kalau sakit belakangnya tidak hilang hmm. uh, risau yeah. beritahu doktor kali kedua saya tersah, kemari hmm. kenapa masih lagi sakit dan masih itulah doktor yang berjumpa dengan pasien tu akan menilai dengan, eh, ini ada lain sikit yep. dan ini adalah satu lagi care gap. Jadi, hmm. care gapnya ada banyak jenis. Saya tadi cakap faktor usia, kan? Hmm. Faktor di mana kita tinggal. Kesedaran. Kita hmm. tahu. Ha. Hmm. tahu. Satu ya. lagi care gap adalah kekurangan orang yang melihat pesakit. Kita tahu. Ha. Jadi, hmm. ada kajian hmm. di, di Singapura hmm. mengenai saringan kolorektal. Yeah. 2017 melihat kenapa ramai yang tidak mendapat sebab kebanyakannya faktor pesakit, uh -huh. malas, tak ada masa, no time. Ah, uh -huh. uh, this tu sebenarnya faktor primary care. Anda tahu meminta tahu, hmm. uh, yeah. dia kata you should go for Sekarang padahal dia tak meminta jadi bercakap tentang colorectal cancer, kanser uh -huh. usus ini, uh, apa yang saya pernah dengar, kadang-kadang mereka memikir mereka mempunyai sakit perut, gastrik dan Tidak sebagainya. Tidak semestinya. Uh, uh -huh. uh, jadi itu yang membuat saringan ni uh -huh. uh, kebanyakan pesakit ni memang tak ada. Jadi alhamdulillah saya pernah berjumpa banyak pasien di negara luar. Lah, uh -huh. ah yang kata dikatakan dia, dia berterima kasih ke arah saringan di negara itu. Ada seorang tu dia umurnya 69. Uh -huh. Dia kata I had my birthday on 69. Uh, I had a birthday for uh, fit fit testing untuk untuk uh, check tahi. Uh -huh. Jadi uh -huh. ah, mujur sampelnya positif. Uh -huh. Melihat ia kanser dalam usus. Betul. Dan dia hmm. bersyukurlah mendapat rawatan miskin. awal lepas hmm. tu peringkatnya yeah. awal hmm. jugaklah. Ha hmm. Jadi okay. ini yang kita lihat. Hmm. Cukup menarik sekali mungkin doktor boleh kongsikan bagaimana cara. Tadi doktor ada mention sedikit ah mengenai dengan cara tadi mengesan ah, saringan kanser usus ah, kolorektal. Mungkin boleh diterangkan lebih lanjut ni doktor. What does it involve ah, ni doktor? Ha okay. ni ada banyak caranya sebenarnya. Yeah, ah, satu cara yang paling efektif yang bukan invasif. Uh, tidak memerlukan uh, teropong dulu adalah hmm. mengambil sampel tahi. Okay. Uh, ha sorry ya sampel tahi lepas tu uh -huh. dihantar dianalisa uh -huh. dan uh, ia akan memberi uh, keputusan keputusanlah sama ada ada kekesanan apa yang merosakkan. Uh -huh. Adakah kanser tidak. Dengan itu bukannya semestinya ada kanser. Uh, uh, ya. Pesakit di pe pe individu tu disarankan untuk menjalani teropong ya. uh, kolonoskopi, kolonoskopi, di mana uh, seorang doktor akan melihat meneropong dan melihat sama ada ada apa-apa ketumbuhannya merisaukan. Okay. Di teropong dari bahagian belakang ba -ba dari dubur, minta uh -huh. dan, maaf dan memang uh, mengambil masa lah dalam uh -huh. setengah jam ke empat puluh minit ke sejam melihat uh -huh. orangnya dan memerlukan. Uh, um apa bahan, -bahan untuk membersihkan us usus bukan bukan macam tu saja ah, betul ah, ada persediaan persediaannya lah mungkin doktor Jeffrey boleh terangkan yang ter yang terang di yang apa sedang dipaparkan di kaca TV masa ini ini adalah apa ni doktor yang tu antara sel kitnya. nyalah okay. kitnya untuk mengesan. mengesan. itu cuma gambar yang saya ambil dari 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 internet lah tapi okay. memang ada banyak jenis ya dan, okay. dan Uh, memang ada yang khusus untuk melihat kanser sahaja. Hmm. Uh. Rasanya macam saya pernah terbaca ada hmm. di di, di setengah negeri ada menjual ada uh, self kit ini boleh tadi beli sendiri daripada daripada farmasi dan dicuba sendiri di rumah. Jadi kalau di Brunei sendiri macam mana? Kalau kalau orang tu ingin untuk mendapatkan eh uh, membuat ujian saringan untuk kanser kolorektal Mungkin doktor boleh terangkan lagi macam mana prosedurnya. Yang paling ]nya. paling uh, paling senang adalah berjumpa dengan doktor. Yeah. Terus. Ah uh, jumpa doktor dulu uh -huh. lepas tu dia akan di individu yang yang berkenaan akan di refer ke arah um, pusat saringan. Okay. Apakah dia tanda ataupun sign and symptoms barangkali Dr. Jeffrey kalau untuk ia akan mendapatkan saringan, screening untuk colorectal cancer, what should they look out for lah? family history is one family history uh, that's the thing sebab you are talking kita berhubung dengan uh, hal eh ramai ya kita yeah. mahu orang semua panik yeah. uh, jadi family history satu lepas uh -huh. tu umurnya umur uh, jadi kalau kita lihat dalam slide yang tadi itu, 50 Betul. tahun ke atas uh -huh. uh, dan lelaki-lelaki um, perempuan sama saja dan uh -huh. ada lagi kriteria, -kriteria yang lain apa uh, pernah berteropong dalam kebelakangan ini 10 tahun sebelum tu ke apakah uh, uh, jadi ada yang punya yang kalau ada family isteri memang kami risaulah. Jadi yeah. mungkin faktor uh, menunggu um, faktor umur tu kami kami tak langsung fikirkan. Okay. Kalau 30 ke atas, kadang-kadang 25 tahun ke atas, kami terpaksa uh, menilai menyaring um, pesakit tu uh, untuk mengenal pasti sama ada ada atau okay. tidak. Satu lagi cara yang kami sekarang boleh buat ialah menilai kalau ada faktor keturunan, yeah. cek darah untuk melihat sama ada. Tapi yang ini bukan standard practice. Okay. Aa, ini cuma untuk setengah, setengah individu yang KKT. memang ada kesan keturunan yang terbukti. Betul. Betul. Aa, jadi memang um, Tuan Dini bertanyakan tadi, uh, ikut apa yang disyorkan oleh KKP, uh, KPPP. Lupa hmm. sudah. Program saringan. Oh, yeah, yeah. Beralih pula kepada uh, kanser payudara ni. Tadi hmm. di balik tabir tadi ada mengongsikan mengenai hmm. dengan kanser payudara. Sebenarnya bukan saja kepada uh, pesakit uh, perempuan tetapi ada uh, sesetengah penyidap kanser payudara adalah lelaki. Laki. Jadi mungkin doktor boleh menerangkan lebih lanjut uh, kepada orang awam mengenainya. Lebih kurang satu dalam 100 kes hmm. di mana-mana populasi adalah kanser di lelaki-lelaki. Di yeah. hmm. Jadi memang lelaki-lelaki pun bukan uh, tidak dapat a uh, cancel nilah. Ha, jadi ini yang paling susah kami kami di negara bulan darussalam ada melihat kes-kesnya. Uh, uh. uh, dan dalam kepakaran kami pernah menjumpai lelaki-lelaki. Selalu uh. ada sedikit a uh, unsur keturunan juga. Uh. Uh, ada ada uh, genetik uh, yang diturunkan turun-temurun dari bapa uh, bapa atau maknya ke anaknya. Uh, oh. dan satu yang paling kami tahu adalah BRCA, ha, Breast Cancer Research Kasi Related. Ya. Ha. Uh -huh. So, BRCA gene ini memang dikenali banyak-banyak uh, kesnya keturunannya di, di seluruh dunia. Oh. Uh, yeah. Dan bukan saja Breast Cancer. Ia yeah. boleh mengakibatkan uh, seorang yang mendapat uh, genetik ini, mungkin ada risiko kanser ovari, oh. mungkin ada kanser yeah. prostat dalam lelaki-lelaki yeah. dan lain-lain kanser -lain juga. Oh. Uh, yeah, yeah. Uh, jadi genetik memainkan peranan dan tadi awal tadi ada doktor mm -hmm. mengongsikan juga mengenai dengan obesity. Jadi boleh mm. uh, doktor pulang ke Bali tadi mengenai mm. dengan obesity dan juga cara kehidupan sehat sebagai mm. satu uh, nasihat kepada penonton kita yang sedang menonton sampai pagi pada hari ini. Yang paling penting ni kalau ada sikap yang tak baik lah yang kurang mm. kurang baik dari uh, kesihatan uh, tak jaga makan, yeah. Uh, yeah. Uh, yeah. tidak uh, um, menjalani exercise regularly. Uh, okay. Uh, merokok. Ini adalah tiga-tiga benda yang paling paling susah bagi kami untuk me mengawal. Mengawal. Ya. Uh, sebab rokok tu kalau dilihatkan dari negara Brunei ini dari, dari 2005 uh -huh. telah di, diadakan tegahan ya. untuk menjual. Tapi di kalangan lelaki-lelaki kalau tak silap saya lah ada uh, kajian menunjukkan 30% lelaki-lelaki masih lagi merokok besigot. Ha hmm. jadi di mana dapatnya itu itu cerita hmm. lainlah. Hmm. Jadi memang kami sudah lihat di sini dan di negara lain kanser yang berunsurkan dari rokok sudah kurang. So oh, ya. hmm. macam paru-paru, kanser paru-paru yang disebabkan hmm. oleh rokok itu memang sudah kurang alhamdulillah hmm. di negara Brunei hmm. dan lain-lain juga di di tempat lain. Okay. Dan insya-Allah kita akan lihat kekurangan daripada segi um, cardiovascular risk. Hmm. Tapi kenapa kes kanser makin naik. Hmm. Uh, inilah kami melihat care gapnya ke uh, hmm. di manakah dan kami melihat ini faktor lifestyle. Betul. Yeah. So. Uh, jadi obesity is one. Um, jadi makan tu kita jaga so. uh, Exercise tu seperti yang uh, tuan dengan puan beritahu hmm. uh, kena dibuat bukannya untuk 3 bulan, bukannya untuk 6 bulan. Hmm. Selamanya mungkin. Yeah. 30 minit sekurang-kurangnya 30 uh, minit 5 uh, kali seminggu ni. Dr. Jadi Dr. Jeffrey, ya? kena, kena ada ketekunan lah. Oh. Yeah. Ketekunan. Oh. Jadi uh, saya selalu lihat kalau ada orang um, suka pergi beach bedding. Uh, uh. Kalau orang putih lah. Minta maaf Ini experience di luar negara lah. Dia kata, Dr. Jeff, I put on so much weight. Dia, dia mm. naik, sudah berat badan. Mm. Yeah. Jadi dia letak dia, dia punya swimsuit mm. tu. Mm. Swimsuit dia dibelinya, mm. saiznya kurang sikit. Eh, kalau dia eh, size eh, 10, dia eh. dia oh. nak cuba-cuba dia cubalah. Oh. Ha. Jadi, dia kata dalam 6 bulan saya akan. Ini bagus tapi problemnya masalahnya tak ada bah. Jadi oh. kalau berat badan tu turun naik turun tarik tu oh. kurang baik lah. Jadi oh. jadi saya saya selalu me memberi nasihat kepada patient oh. kalau dalam kita punya matlamat tu kita buat pencangan. Hmm. Jangan buat untuk 3 bulan. Betul. Uh, membuat dalam setahun, dua tahun dan insya-Allah uh, efeknya akan mendapat kebaikan. For example, kalau kita berisiko, ada risiko untuk kardiovaskular dengan kanser. Bila hmm. seseorang tu sudah berhenti hmm. dalam masa 5, 10 tahun selepas berhenti merokok, hmm. kanser risknya sama dengan yeah. orang yang tak pernah oh merokok sama juga dengan karibas kalau itu memang sudah kami menunjukkan buktinya alhamdulillah okay, itu ]lah banyak perkongsian aa. yang telah dapat kita pelajari tadi, daripada daripada doktor Raden Mas Jeffrey, Raden Mas Ismail mengenai dengan kanser Harikun sebenarnya sehingga. doktor banyak lagi yang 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 rasanya ingin ditanyakan tapi apakah daya masa mencemburui kita ni doktorah ya, ya tapi insyaallah kita, kita, insya insya kita akan berjumpa lagi di lain kesempatan doktor terima kasih assalamualaikum terima kasih doktor atas penerangan yang diberikan terima kasih Ya, syukur Alhamdulillah kita pun telah bersama tadi dengan wawancara Hari Kanser Sedunia 2022 dan Hari Kanser Sedunia ini adalah diraihkan pada hari ini dan setiap 4 hari bulan Februari, setiap tahun dan temanya pada tahun ini adalah Close the Care Gap, mengurangkan jurang dalam rawatan dan juga penjagaan. Betul. Dan ada penonton banyak pelbagai informasi dan segmen telah kami bawakan kepada audar, telah kami sajikan kepada audar untuk edisi Rampai Pagi pada hari ini. Hari ini ialah hari Jumaat, 4 hari bulan Februari tahun 2022 Masihi. Dan sebelum kami menutup tirai Rampai Pagi untuk ya. hari ini, pastikan audar semua patuhi SOP yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Dan jika teruskan menyokong SOP kerajaan bersama melindungi. Saya Dini Idris. Dan juga saya Hani Yusof. Jaga kesihatan. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum.